Dato' Sri Najib Tun Abdul Razak berkata, sesungguhnya budi bahasa telah menjadi sebahagian jati diri rakyat Malaysia sejak zaman lagi. Salam satu Malaysia saya ucapkan kepada teraju Perdana Majlis Pimpinan, penerjuri pendukung kesaksian, penjaga masa penghitung detik perjalanan kita, Kula Sintana yang burung pipit terbang layang mari hinggap di ranting mati. Bukan duit dipandang orang, budi bahasa rangkaian hati. Arena pidato pada kali ini saya walaki dengan sebuah pidato yang penting dan wadah bicara budi bahasa untuk pribadi kita. Menurut kebudayan divisi keempat, budi ditakutkan sebagai kebajikan, manakala bahasa berarti sistem ramalan yang digunakan sebagai alat hubungan di dalam satu kelompok manusia. Dengan kata lain, Dato' Dr. Azhar Ahmad mendefinisikan budi bahasa sebagai tutur kata, kelakuan, kata tertib, akal, kebijaksanaan dan perbuatan kebajikan tercantum dalam kata-kata mulia. Budi bahasa penting untuk melahirkan insan yang mulia dan noble demi mencapai misi nasional negara ke arah wawasan 2020. Kita berhikmat, jujur dan ikhlas, mencurah bakti tak minta dibalas, harapan rakyat satu amanah, budi bahasa budaya kita. Memetik serangkap lagu bersempena pelancaran campaign Budi Bahasa Budaya kita pada 11 Januari 2005 oleh Kementerian Kebudayaan, Kesenian dan Warisan Malaysia. Sidang hadirin segera wawancara. Wawancara idea pertama, budi bahasa dapat membentuk insan yang berakhlak mulia. Imam Al-Ghazali mengatakan, apabila kamu hendak mengenali wajah, lihatlah pada cermin. Tetapi apabila kamu hendak mengenali diri, lihatlah pada wajah. Ia menggambarkan betapa kepribadian dan akhlak mulia menjadi tali pengukur kepada setiap individu yang dapat membentuk insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, dan intelek. Kerajaan di dalam Rancangan Malaysia ke-9 membelanjakan lebih 45 bilion ringgit untuk ilmu pendidikan. Untuk apa? Karena kita ingin melahirkan insan yang bukan merepit di jalan raya, tetapi bersopan sepanjang masa. Bukan menagih membuat jenayah, tetapi amalan sentiasa bersama. Sidang hadirin kluster cendekiawan. Antara idea kedua, budi bahasa dapat membentuk insan yang saling menghormati di dalam masyarakat. Apakah yang akan terjadi kepada selama 5 juta orang pelajar sekolah di Malaysia kini jika budi bahasa tidak diamalkan? Kerana jika lahirnya insan tidak berbudi bahasa, maka rosaklah tingkah laku masyarakat kita. Kerosakannya bukan hanya menyentuh aspek kesihatan atau kecacatan jiwa, bahkan menular ke pembangunan fisikal. Politik kita adalah membina, bukan merosak apa yang telah terbina. Kerana api yang akan lalang kering tidak dapat dipadamkan lagi. Sidang hadirin kluster ilmuwan. Antara idea ketiga, budi bahasa dapat membentuk insan yang berpegang teguh kepada ajaran agama. Taat kepada agama dapat membentuk insan yang sentiasa patuh kepada Tuhan dan setia kepada negara. Insan yang beragama akan menjadi insan yang bertanggung jawab, beriman dan bersyukur. Nilai budi bahasa yang memaksakan agama penting untuk membentuk masyarakat yang bersatu padu agar kita tidak diibaratkan umpama kambing kecil meretak tidak memutus tali, berantuk tidak melambung bumi. Sudah pastilah kita tidak mahu peristiwa 13 Mei 1969 berulang kembali. Sidang hadirin yang dikasihi, sebagai tuntas bicara di dalam mencapai matlamat ke arah satu Malaysia, seharusnya
kita mengamalkan budi bahasa dan nilai budi di dalam masyarakat Wismo. Karena hina besi kerana karat, hina manusia tidak berbudi. Profesor Derajat Unggul Azim menyatakan Malaysia yang aman dan damai akan lenyap dalam sedikit masa jika rakyatnya tidak memoral dan nilai budi bahasa yang kian terhakis dari jiwa mereka. Jadi fikirkanlah. Tegak rumah kerana sendi, runtuh sendi, rumah binasa. Sendi bangsa ya budi, runtuhlah bangsa. Sekian, Pemidato Bestari mohon mengundur diri.